Yo, what up guys? Bersama saya Saiful sekali lagi. Ya. Dan korang sudah menyaksikan Lensa Saiful Channel. Hai guys, terima kasih pada korang-korang yang dah lama berada yang bersama dengan channel saya Lensa Saiful. Dan hari ini hari Isnin, 20 hari bulan 3 2017. Maafkan saya guys, suara agak seksi sikit sebab hari ini memang demam. Dari malam tadi demam panas. Alhamdulillah hari ini cepat sikit. Tapi saya MC lah guys, hari ni saya lagi kerja. Alhamdulillah. Tapi badan darah saya elok sikit. Jadi hari ni saya keluar lah. Jadi guys, hari ni saya nak ke kedai Kawasaki yang berada berdekatan dengan kawasan sini. Beli cable clutch Kawasaki Z250. Motor member saya tu putus kelasnya. Hari tu saya tunda, tolong tunda dia. Dan motornya berada di rumah saya. Sebab pergi dekat je. Dia area depan Jasco tu ada satu kedai Kawasaki. Saya cuba ke sana tengok lah. Jadi guys, untuk minggu depan pada 26 hari bulan Ahad ni, Allah Akbar. Mahai. Masuk dari sini lah. So guys, pada Ahad depan, iaitu 26 hari bulan 3 2017, insyaAllah kalau tak ada aral melintang, saya akan ke Melaka guys. Saya akan ke Melaka. Saya akan ke Klebang bersama dengan member-member saya yang berada di Melaka 26 hari bulan. Mungkin saya berada di Klebang dalam jam 1 kot, jam 1, jam 2 macam tu. Kiranya korang nak jumpa saya ke apa, bagi orang Melaka mungkin bolehlah jumpa saya di Klebang guys eh. Tahu ada Mari Festa kalau tak silap saya. Ada Mari Festa. Actually memang tak plan pun, saja nak jumpa kawan-kawan apa semua. Saya rasa saya dah silap jalan ni kot. Sepatutnya masuk kat situ. Oh silap, silap. Oh silap, damn. Itu apa yang saya tengok daripada Instagram artis-artis lah. Dia kata ada festa tu kat Klebang tu. Actually bukan nak pergi ke, pergi Melaka tu bukan kerana festa tu lah. Cuma memang nak jumpa kawan dekat Melaka. Memang dah lama tak jumpa orang. Nasib dia orang yang turun KL, jadi saya kesana lah. So hopefully guys tak hujan lah, sebab sekarang ni musim hujan. Kalau hujan tu memang auto cancel lah. Area sini rasanya kedai Kawasaki tu rasa-rasanya lah. Yelah, tu ada dia punya, nampak dia punya lambang Kawasaki tu. Cable class Z250 ada? Cable class Z250. Cable class Z50SL ke? Yang biasa. Yang 2 piston tu. Motor Ray ni bro. Azam. Nama pun nama rare. Wira Damai Bikers Club Gombak. Nice. Menyesalnya aku ni, kenapa pula ni Z250SL ni. Harap-harap ada lah. Motor pun kotor gila guys. Tak cuci lagi. Yang girang cuci simpan. Ahad baru keluar. Okay guys, bagi saya rehat sebentar. Alright, saya akan sambung lagi vlog sekejap lagi eh. One eternity later. Nasib baik ada guys. Ni korang kenal tak siapa ni? Tak kenal? Jonathan Rea. Yeah. Lawa helmet dia. Ui. Okay bang, masih eh.
Eh, abang dah beli dah ni. Ah, kawan punya lah. Itulah, ni abang abang on the way balik pasangan ni. Ah, okey okey okey. Okey, bye. Assalamualaikum. Oh. Hu, nasib baik ada guys. Nice. So, macam mana nak bawa ni? Oh, ikat kat sini je lah, kan. Nice. Alright guys, let's move out. Fuh, nasib baik lah ada kedai kawah ni, area-area sini dekat sikit. Kalau tidak nak cari spare part, payah dun. Nice, nicey. Alright, let's go. Oh, minyak dah berkelip. Oh shit, terlepas bro. Okay guys, korang tengok ni minyak saya berkelip. Lepas tu, kalau korang tengok trip dia bertukar kepada F. F nampak tu. So dia automatic lah, kalau minyak hampir-hampir kosong, so automatic dia akan tukar kepada F. F trip ni sebenarnya menjimatkan minyak, tapi performance down lah. Tolong kita untuk menjimatkan minyak sejimat yang mungkin. Lagipun dari rumah ke pam minyak tu dekat je. No problem. Alright, let's go. Oh, let bro, let bro, let bro. Bagi aku jalan dulu. Laju kereta tu. Aduh. Fuh, lawa lah motor abang. Bumblebee bang. Eh, usah, usah. And then segan nak tegur. Takpelah, kita tegur dululah kan. Betulah. Kita berehat di sini saja dulu. Nanti saya akan continue masa pasang cable clutch ni. Saya akan tunjukkan korang sekali lah halang-halang kan. Alright. Few inches later. Tengok ni. Putus. So terpaksa tinggalkan dia kat rumah saya, tunda joi. So hari ni kita nak buka. First of all, kita kena double stand dia dulu. Alright. Okay, buka yang ni. And then buka cover ni. Okay, backclip je kat simpan ni. Alright. So kita boleh nampak dia punya kabel go through mana kan. Itu tujuan dia nak buka. Okay guys, ni yang pecah tadi tu, yang putus tu, telah pun dibuka. So yang ni new set, yang baru, original. Okay, kepada korang yang menggunakan Kawasaki Ninja 250, tak kisahlah Z ke Ninja biasa ke, untuk kabel clutch korang tak boleh substance, kena beli original. Tapi kalau kabel, kabel throttle tu korang boleh pakai LC punya ataupun TZM punya. LC dan selalunya orang pakai LC lah. Tapi untuk kabel clutch tak boleh guys, korang kena pakai yang original punya juga. Okay, jom kita pasang. So ni yang new set. Yang ni memang permanent, tak boleh nak buka. So guys, macam ni. So yang ni nak masukkan senang je. Masukkan macam ni dan kita. Okay, sekarang tinggal yang ni, mula pasang. Ni senang je. Mula-mula masukkan dekat sini dulu. Alright, macam ni. Nampak, yang ni kita cabut dulu. Masuk. Okay, dah masuk ni, baru kita masuk kat belakang ni. Okay, tarik yang ni. Nah, masuk kanan. Then pusing macam ni, then kita masukkan sahaja. Yeah. Alright, dan kita boleh skrukan dia. Alright, done. Okay. Ini dia pakai sensor guys. So kena buka tutup.
kita buang. Nah, kau tim.